Bomanya nak salah bom eh? Partner, abang nak partner malam ni? Partner, takkan duduk kat sini, masuk tengah. Masuk tengah apa dia, masuk tengah eh? Jalan meri, terbukyang, bogeya. Abi toi, tabi, bogeya. जाने मेरे दिल क्या हो गया अभी तो ही ताबी हो गया Ini dia rokok dulu. Dekan kutne mure ke peethe kusne tumhe rurada jab dil tujh ko rokna na chaha tujh da chura Come on, clap.
Kita rosak di mana di Pleta? Pleta! Bukit Bintang, kemasan untuk kita remit!